Dakwaan Datuk Seri Hamzah Zainuddin kononnya keputusan menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim disebabkan terdapat tekanan pihak berkuasa disangkal Ahli Parlimen Kuala Kangsar, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid. Iskandar Zulkarnain yang juga bekas setiausaha politik Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu sebaliknya tidak bersetuju dengan pendedahan dibuat Setiausaha Agung Perikatan Nasional berhubung dakwaan diancam dengan tuduhan rasuah. Memetik portal Sinar Harian, Iskandar Zulkarnain yang merupakan Wakil Rakyat Bersatu berharap dana kerajaan dapat disalur kepada pengundi kawasannya selepas membuat keputusan tersebut. Sepanjang perkhidmatan saya dalam kerajaan, tidak pernah terlibat dalam sebarang aktiviti jenayah, apatah lagi rasuah, katanya menerusi pesanan WhatsApp. Iskandar Zulkarnain juga mengakui memutuskan untuk menyokong Perdana Menteri kerana rakyat mahukan kestabilan politik. Sebagai wakil rakyat, ahli Parti Pribumi Bersatu Malaysia itu memberitahu beliau mengadakan pelbagai sesi libat urus dengan pengundi daripada pelajar kepada guru pemandu e-hailing, penjaja dan usahawan untuk mendengar masalah dan kebimbangan mereka. Dari sesi ini, saya mendapati bahawa ramai penyokong rakan dan pengundi saya letih dan kecewa dengan ketidakstabilan politik. Mereka mahu melihat kerjasama politik wujud atas nama kestabilan. Saya berharap dengan keputusan ini, kerajaan akan menyediakan peruntukan kepada kawasan saya untuk manfaat dan kebajikan rakyat di kawasan saya, ujarnya. Iskandar Zulkarnain yang memenangi kerusi Parlimen Kuala Kangsar pada pilihan raya umum ke-15 juga menegaskan bahawa beliau tidak akan meninggalkan atau mengkhianati partinya Bersatu. Terdahulu, Hamzah mendakwa Iskandar Zulkarnain dibawa menemui seorang pegawai tertinggi sebuah agensi berkaitan kerajaan pada 1 Oktober lalu dan diancam dengan tuduhan rasuah jika beliau enggan menandatangani kenyataan yang menyatakan sokongannya kepada kerajaan.